A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula hukum jima' dengan lupa itu seperti hukum makan dengan lupa jua. Dan tiada mengapa bagi yang tiada mengetahui akan hukum yang membatalkan puasa, melainkan apabila ada ia baharu masuk Islam atau jauh atau jadi dalam negeri atau dusun yang jauh daripada ulama. Sekira-kira tiada kuasa ia mendapatkan dia kerana uzur, tetapi jikalau lama ia Islam lagi didapatkannya akan ulama atau didapatkannya akan orang yang mengetahui hukum yang membatalkan puasa, maka tiadalah dimaafkan akan bebal di sini. Itu karena taksir meninggalkan yang wajib belajar ia. Ya. Di hukum jima' dalam bulan puasa, jima' kerana tua. Yang sama si hukum ji dengan hukum pajuhbu dalam bulan puasa. Jadi dah jima' tak pajuhbu dalam hukum puasa, dalam bulan puasa yang hukum ji hukum apabila tua. Lagi hadis sekut manasia, barang siapa yang lupa ia daripada makan dan minum, sesungguhnya Allah Taala akan beri rezeki kepada orangnya. Ya. Dan ibu mahlam kan tua bebal ini adalah anggap jauh daripada ulama ataupun baru tamang Islam. Ya, benar. Dan demikian lagi tiada batal puasa memerlan air liur yang semata-mata lagi suci dalam mulutnya jikalau dihimpunkan sekalipun. Tetapi jikalau diperlan seorang air liur daripada mulut orang lain, maka batalah puasanya. Man ta'un ibabah menelan air liur, apakah dapat membatalkan puasa? Jawabannya tidak. Ana. Man ta'un ibabah gop? Maksud ibabah gop. Ya, gerudah kena mbak abah dia. Ta'un tu yang hukum di batal puasa. Nyo taro tu, walaupun ia babah lang abah tu kata kabom. Tak le kata kabom, tak tu yang tidak dapat membatalkan puasa. Ya, menang. Dan demikian lagi jika diperlannya air liur yang najis, umpamanya seperti keluar darahnya daripada seragu gigi atau barang sebagainya. Jikalau tiada kelihatan warna darah sekalipun, maka batalah puasanya. Ya, menang. Tahu najis sana lang abah tanya. Contoh nombor contoh lagi ia mudarah gusi dia. Maka air liur tanya kamu campur dengan darah, tak hukumnya batal. Karena ia adalah anggap kepada najis. Ya, lagi. Tetapi jika ada sertanya giginya itu berpenyakit dan tiada kuasa ia menjauhkan dia, maka demikian itu tiadalah batal puasa. Nyokah kagak kepada musyrikah. Ya, musim nak penyakit nyan hana pupa. Dan demikian lagi batal puasa jika ada air liur bercampur dengan sesuatu syai'in yang suci, umpamanya seperti ia mengambil benang yang tercelak pada mulut, maka berubahlah air liurnya. Orang cuma cop dalam bulan puasa. Cop dia benang. Gelih benang mana? Atau nelih benang mana? Luntur benang. Itamang lang abah ni dan ibabahnya nak hukumnya lah batal puasa. Karena anggap memasukkan sesuatu syai'in. Ya, maka hati-hati orang cuma cop mau. Ya, lagi. Dan nak silam, ia babah ka angkat dapat bak benang saknyo. Kata tanya ulua. Tak perlu lan jarum, hana elok. Tak pegat seratu benang. Kerana ia babah meno yang ba benang. Tak solam dalam abah tanya. Yang hukum juga dapat membatalkan puasa. Karena air liur meno yang jadi empat. Yang nak lang abah tanya lah abah. Banyakkah kakak nang bak benang kamu kumat bak benang. Nah, tapuk cuk lah meno. Nah, yang menyo nam kumat ibabah bak benang. Ya, benar. Bah na tinjau ino etna le ngan hana le hana tinjau ino. Mungkin menyebab benang nit kata. Itu ata ta punya ni tanyan benang. Ya, lagi ya. Ya. Mana hukum pakai odol? Ha, mungkin aku uyuk nak berah tu. Hukum tamu sugi dalam bulan puasanya hana berupa sebelum zawal. Maka zawal hukumnya makruh. Walaupun nak ikhtilaf ulama. Namun pendapat kuat hukumnya makruh. Man musa un odol, yang hukum un odol yang batal puasa. Kali dah berkumur-kumur yang hana le odol, cuma rasa sagai lupi odol mbak-mbaknya taksir, yang hana berupa. Nah. Yang hana berupa lagi.
Ya, lagian ya. Dan demikian lagi jikalau keluar air liur daripada mulutnya kepada hal zahir, bibirnya, kemudian maka dijilatnya dengan lidahnya lalu diperlanya atau dibasuhkan benang atau sugi dengan air liur atau dengan air, maka dikembalikannya ke dalam mulutnya tak kala itu. Pada ia basah lagi dapat diceraikan air liur atau air daripada benang atau sugi lalu diperlanya maka batalah puasanya. Lagi lepas tengok. Kamu sugor tengok dalam bulan puasa. Tak bersugi. Ya. Hukumat ia babah bak sugor yang tak pasal segala. Ta'ud yang hukum adalah batal puasa. Ya, lagi orang li benang tengok sin. Gelik. Yang gelik pertama segala kami dapat membatalkan puasa. Apabila ino dapat dipisahkan antara air liur dengan sugi dan benang dapat dipisahkan. Mampu hanya dapat terpisahkan cuma tinggal bekas bak sugi beuk sagai. Maka hukumnya tidak membatalkan puasa. Ya, maka hati-hati. Nah, masalah. Jikalau seorang memerlan setengah benang pada malam hingga sampai kepada perutnya dan setengahnya itu di luar mulutnya. Lalu fajarlah dengan hal yang demikian itu. Maka jika dibiarkannya benang itu, maka tiadalah sah sembahyangnya. Dan jika dihunusnyakan ia atau diperlannya, maka batalah puasanya. Maka sesungguhnya hendaklah orang yang lain yang menghunuskan dia dengan tiada diketahui yang memerlan itu. Maka jika tiada diperolehnya demikian itu, maka wajiblah ia memelihara akan sembahyang. Iaitu dihunusnya atau diperlannya, kemudian maka diqadanya puasa, dan jika dibiarkan, maka wajiblah mengqadha sembahyangnya. Serurun malam. Betul untuk rinang. Man tak payang, setengah dalam perut, setengah luar. Bah kerana setengah. Ini kibah hukum ni. Menyogot ataupun geputubit dapat membatalkan puasa. Menyo hana go geputun kemudian hana sah sembahyang. Ini kibah hukum dalam hal ini. Maka musannih gebi tu solusi yang giu tarik bagop. Tarik bagop dengan syarat biar ada pulih dia. Tak pakak pilih, tak pegah. Kira tak kawal putra kata orang babang dia melaku tarik berarti puasa ko yo kata orang sembuh dia bagi penjara ino hotel lalu nun tarik siat maka geduk berhaba tu cerah ke tarik lengon ke tu sud luar melo nyan hana bupu menyabut drog hanjut menyabut drog ke berarti puasa menyabut gop hana bupu cuma hanam tu meu reung ana kau aba tu hotel sembuh kata dia di penjara yo wajib batal puasa. Maksudnya wajib tarik. Jadi lebih pentingkan sembahyang ketimbang puasa ini. Lagian. Sehingga tak qadha puasanya. Nampak? Ingat, setengah tahu, setengah dalam perut, setengah luar. Dan demikian lagi jikalau keluar air liur daripada antara selang-selang giginya dan kuasa ia meludahkan dia lalu diperlanya air liurnya, maka itu batalah puasanya kerana taksirnya. Tetapi jikalau tiada kuasa ia daripada membezakan antara air liur itu dan mendahulukan dia kerana uzur, maka demikian itu tiada membatalkan puasa. Menasilam air liurnya yang nak bak di sela-sela ego. Nya kata ti bak bibi. Kerana menyo air liur lang ego kono dalam mana apa. Nyo katruh bak bibi. Ena gara hak zahirnya bibi, mutup. Yang mutupnyo, Ya, nyo luar no geralahnya ya yang zahir. Jadi menyo kana ia babah ino yang tak ulah dalam hukumnya batal puasa. Biasa kembat tamrudah. Kena mutitep bak bibi tu. Nyan tak begak menan. Ngelidah. Tak uat tu nyan hukum jelah batal puasa. Maka hati-hati yo. Man mesti uzur dia tidak dapat bezakan antara mono bak sela-sela gigi air liurnya pekehnyo dianggap kepada hak zahir adakala dianggap kepada hak batin taud ni hukum dia mah kerana uzur. Nya uzur ti anggap ino. Munan dapat. Dan demikian lagi tiada batal puasa jikalau dikeluarkannya air liur daripada mulutnya atas lidahnya pada hal zahir bibir, kemudian maka dihilangnya lidahnya itu lalu diperlannya.
Babah tak puduk bak lidah tu. Kan tak terbit dia lidah luar. Katruh guna luar. Hana kena bibi. Hana tak ngok dalam. Nyen hana betul puasa ke ba. Karena kalau mucri. Kalau berpisah daripada lidah kita yang saknya. Dan demikian lagi jikalau masuklah air berkumur-kumur kepada batin yang saimun atau masuk ia ke hidung sampai kepada batinnya. Jika ada yang melagah yang tiada ada najis mulutnya dan hidungnya, jikalau salah satu daripada 3 kali sekalipun maka batalah puasanya. Ya. Nyo bak intisyak ataupun bak berkumur-kumur. Nyo payah berhati-hati. Tiada berkumur-kumur yang belum puasa. Munyo berat dah berkumur-kumur. Membalarah, tu'ud ianya hukum je lah batil puasa. Mesin menasi bak intisyak. Kita mengidlah hidung. Berat ke dia terus lautak yang nama. Nyo hukum je lah batal puasa. Nyo tanya ke pemaah haji. Hana lebih berat-berat bak urung puasa. Ya benarlah. Jika ingat ia akan puasanya, menurut ingat kan dia puasa. Lagi diketahui bahawa membalarah itu tiada harus bagi yang puasa. Tetapi jika dikehendaki akan membalarah yang pada menyucikan najis yang pada keduanya, maka termasuklah air kepada had batin, maka tiadalah batal puasa. Kerana wajib menyucikan dia. Bangsa abah dina menajis, tak berkumur-kumur saknya. Berat dah berkumur-kumur membalarah tuan ia, nak batal puasa, hana. Kerana wajib memasukkan najis. Ya, benar. Wallahu a'lam bissawab.